semalam ada pengumuman daripada Adun Rembia kata bahawa dia menyertai PAS. Boleh minta komen Presiden UMNO? Saya telah mengadakan perbincangan dengan Ketua Menteri Melaka dan saya serahkan sepenuhnya pada Ketua Menteri Melaka selaku pengurusi Barisan Nasional Negeri Melaka dan juga pengurusi Badan Perhubungan UMNO Melaka. Dan tindakan-tindakan yang akan dilakukan itu kita akan bawa kepada majlis tertinggi lah. Ya. Datuk Syed, dalam jangkaan Datuk Syed, adakah gerakan-gerakan baru macam ahli parlimen ke untuk keluar daripada gabungan Barisan Nasional? Tak ada. Tak ada. Takkan ini belum ada? Ya. Takkan ini tak ada bau-bau lagi? You dengar lagi siapa? So, ahli kebunan akan dipecatkan Datuk Syed daripada keahlian? Saya serahkan kepada Ketua Menteri Melaka. Ya. Okey. Calon Nenggiri bila diumumkan Datuk Syed? InsyaAllah dalam minggu ini. Dalam minggu ini. Orang tempatan ke? Tempatan. Tempatan dan ada jawatan di tempat itu, jawatan politik. Ya. Dan kita akan pilih yang terbaik lah. Yang ada dalam kategori wali lah. Winnable, acceptable, acceptability, juga likability dan juga orang yang boleh membawa perkhidmatan yang terbaik pada untuk masyarakat di Nenggiri dan Gugusan keseluruhan.